Langkah penjimatan dilaksanakan, Kerajaan Perlis yang baharu menyaksikan pengecilan barisan EXCO dengan 7 ahli Dewan Undangan Negeri Aden memegang 33 portfolio. Menteri Besar Perlis Mohd Shukri Ramli berkata pengecilan itu bertujuan meningkatkan prestasi kerja bagi memberikan perkhidmatan terbaik kepada rakyat di Perlis. Beliau berkata demikian pada sidang media di Pejabat Menteri Besar Perlis Kompleks Dewan Undangan Negeri Dun di Kangar hari ini. Mohd Shukri berkata, jumlah EXCO kurang berbanding ketika pentadbiran Barisan Nasional BN membabitkan 9 adun. Terdahulu, 6 adun Perlis hari ini mengangkat sumpah jawatan EXCO di hadapan Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Putra Jamalulai di Istana Arau di Kangar hari ini. Mereka terdiri daripada 4 adun PAS dan 2 daripada Bersatu yang telah diperkenan oleh Tuanku Syed Sirajuddin. Kesemua mereka kemudian menandatangani surat pelantikan dengan disaksikan Ketua Hakim Mahkamah Tinggi Kangar Dr. Arik Sanusi Yop Johari dan Ketua Hakim Syari Perlis Jaidi Ahmad. Kita kecilkan bilangan EXCO ni adalah untuk meningkatkan prestasi kerja. Ibarat macam orang tua-tua kita duk cerita dulu zaman Jepun dulu lah. Bila angkat batang kayu 10 orang tak boleh angkat, kita buang 2 orang. So dia angkat, insyaAllah dengan kemampuan yang ada, mereka akan berusaha lebih kuat lagi lah. Selain daripada penjimatan perbelanjaan kerajaan itu sendiri lah.